Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi alhamdulillah kita dah sempurna dengan cara baik malam ni dengan izinan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kami terima kasihlah kepada Syekhuna Syekh Wan Syukri di atas menyampaikan kenyataan beliau terhadap akidah Imam Abi Hasan Asy'ari sebagaimana beliau nakalkan dalam kitab Al-Maqalat Al-Islamiyin. Dan kami tak lupa juga terima kasih kepada semua ahli anggota kita dalam mengadakan ini majlis, sama ada daripada majlis ilmi sendiri dan daripada wakil-wakil daripada MUHIM. Terutama saya terima kasih kepada Abang Mak kita. Beliau ni juhud yang tinggi nak we adakan ini daurah kita ni. Kalau tak ada beliau ni, kita kata mungkinlah kita kata boleh ada tak ada. Tetapi walau bagaimanapun dengan berkongsi juga fok kita boleh ada ke hari ini. Alhamdulillah. Dan Ustaz Hasif kita sendiri, Ustaz Ashta kita dan lain-lain lagi daripada anggota-anggota kita, daripada Ustaz Adib, daripada Ustaz Aslam kita dan lain-lain lagi lah. Saya terima kasih semua hak-hak boleh mengadakan ini program pada malam yang maha mulia ini. Kami daripada majlis ilmi ni tak ada nak cakap banyak lah. Kita tengok pun kita ni dapat maklumat ni penuh. Tiga hari cukup ni kita kata boleh kena akidah al-sunnah daripada min awalihi ila akhirihi, daripada mula-mula hingga ke akhir, sehingga masuk juga masalah al-fiqhiyah dalam gapo, dalam masail akidah, dengan sebab ada di sana mereka ingkarkan masalah tersebut. Maka saya ingatlah daripada syiar kita yang sebagaimana mukri kita baca hari yang pertama tu, hari Selasa tu, bagaimana auzubillahi minasyaitanir rajim wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqu bikum an sabili dzalikum wassaqum bihi la'allakum tattaqun. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika turun ini ayat sebagai asbabun nuzul lah, kita kata Nabi kita buat satu khat mustaqim yang betul. Nabi kita juga garis di kanan dan di kiri sebagai garisan-garisan yang banyak. Tetapi Nabi baca ayat tu menunjuk kata no, menunjuk kata hak Nabi kandak, hak Nabi nak jalan di atasnya satu jalan saja, iaitu as-siratal mustaqim. Tetapi as-subul dengan lafaz yamuk tu golek ke ad-dalal, duduk di atas jalan yang sesat. Duduk di atas jalanan yang sesat. Itu kami mengajak kepadanya, iaitu wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'u, ikutlah oleh kamu apa yang Imam Abi Hasan Asy'ari sampaikan kepada kita. Kita ni alhamdulillah malam ni kita dapat sanad daripada syekh min masyayikhina, iaitu Syekh Sanaullah Az-Zahidi Al-Hindi, dan beliau ambil pada guru mereka hingga sampaikan kepada Imam Abi Hasan Asy'ari. Soalan tanya, gimana kita akidah kita sampai pada Imam Abi Hasan Asy'ari saja? Gimana kita akidah kita tak sampaikan kepada Rasul? Sedangkan kita di atas dakwaan kita kata kita nak mengikutkan Al-Quran wa Sunnah sebagaimana dipahayakan oleh para as-sahabah wa tabi'in. Dok, kita kata Imam Abi Hasan Asy'ari sendiri itu dia menzahirkan akidah di zaman yang mereka lain tak sempat menzahirkan. Terutama dia anak muridkan kepada Al-Mu'tazilah 40 tahun, dan lepas pada tu sehingga dia taubat daripada akidah Al-Mu'tazilah pergi kepada Abdullah Ibn Kulab, pergi kepada siapa? Hanya akhir sekali marhalah yang akhir kali, iaitu kepada Imam Ahmad Ibn Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal anak murid siapa? Anak murid Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i ni anak murid siapa? Anak murid kepada Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu, sebagai digelarkan Imam Darul Hijrah. Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu anak murid siapa? Anak murid kepada Ibnu Umar. Alama azkur. An-Nafi'. Ya, dari
Imam Malik anak murid kepada Imam Nafi', Nafi' anak murid kepada Ibnu Umar, Ibnu Umar nak anak murid kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu di akhir kita tahu Imam Hasan Asy'ari kata nah, wa hadhihi maqalatun maqalatun nahnu nadhhab. Ini ada semua makalah orang hak bawa datang dalam ni, kami nak jalan di atasnya. Kami nakul, kami pegang di atasnya. Wa kadzalika nadhhab, dan kami akan jalan mengajak manusia kepadanya. Seolah kata kita sampaikan kepada Imam Abi Hasan Asy'ari, seolah kata kita pegangkan akidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul. Janganlah kalau kita kenal dah malam ni, jangan kita buat as-subul. Bah as-subul lah ke mana? Hak Syekh dok teraikan kepada kita. Dok wayak syarah kepada kita, tak payah saya syarah pula. Maka zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Demikian itulah kami wasiatkan kepada kamu, harap-harap kamu termasuk orang muttaqin. Sebab orang muttaqin ya yang boleh masuk ke syurga. Takkan? Ha, tu habis situ. Dan yang kedua, saya nak sebagai majlis ilmi nak tambih sikit, iaitu kita akadkan majlis ini, kita apa syarah bagi makalah. Tapi banyak daripada ikhwah kita saya panggil kata, kita baca kitab dia, tapi nama dia kita baca silap. Nama dia pada hakikat iaitu Muhammad Ibn Abdul Rahman Al-Khumayis. Bukan dia Muhammad Ibn Abdul Rahman Al-Khamis. Di sana ada nama Dr. Uthman Khamis. Itu dia lah, kita sebagai tashih di situ. Dan yang ketiga, majlis ilmi juga mengajak kepada kita semua ni, yang belajar di sini, kalulah siapa-siapa yang ada tenaga yang dapat dah malam ni sebagai syahadah sanad, maka kita, kalau kita boleh terjemuh, kita terjemuh klik bahasa kita. Sebab kita tengok ayat dalam sana tu, ayat tak ada payah rasam. Nah, sebagai tu kita buat seher di atas diri kita, melobokan di atas diri kita, iaitu terjemuh balik pula pergi kepada bahasa kita. Bah nak terjemuh rakamnya kita ada dah. InsyaAllah kita akan agar panggil kata rakamnya ni, video ni kita akan letakkan di majlis ilmi semua. Mudah-mudahan kita ada hak Tuhan capokkan diri kita untuk kita terjemuhkan kitab tersebut. Dalam ramai-ramai ni kita tahu ada. Dalam ramai-ramai ni hemuh hak nak terjemuhkan. Sebab itulah kita tengok kata malam ni, kalau kita tengok deh, sama-sama dulu dakwah ahli sunnah berlaku. Sebab tu saya nak beri satu patung. Satu patung kita nak beri pada malam ini, kita kata banyak manusia duk cari-cari apa? Pegangan yang dicari-cari adalah pegangan tak lagi. Tak lagi ni lawan, tak lagi. itu dia. Mana kata gelaran ahli sunnah banyak dari kalangan kita dicari-cari. Ambillah akidah Imam Abi Hasan Asy'ari, syarahan yang baunya harum seperti kasturi, disyarahkan oleh Syaikhuna Syekh Wan Syukri. Jazakumullah khairan. Baik, kata sikit lagi daripada hak saya nak tambih di sini, sebagai penutup lah, sebagai penutup bagi kita semua ini, iaitu hendaklah kita orang sunnah ni, terakhir saya nak wasiat lah di atas nama majlis ilmi semua hak kita ni, iaitu kita orang hak duduk di atas tarbiyah ahli sunnah dah ni, kita kena ingat dua tiga perkara. Yang pertama sekali, kita kena satu hak kita. Sebab orang sunnah kita ni bilangnya sikit dah. Lepas tu kita duduk jadi tanazak, kita duduk dikelahi sama-sama kita pula. Hak tu tak sih. Sebab kenapa kita hajak pada satu? Sedangkan dasar kita pun kepada situ dah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Hendaklah kita pegang dengan tali ya Allah. Munasabahlah kita duduk ajakkan kepada Al-Quran wa sunnah, iaitu dengan tali ya Allah. Tapi jangan sama sekali tafarraku, berpecah sama kita. Maka masalah sebagai panha, sebagai halangnya yang nak pecah sama kita ni, tak ada-ada sifat yang banyak kali. Kita tahu daripada sifat deki, sifat tak puas hati dengan nikmat yang Tuhan bagi pada satu orang, sifat agak panggil takabur. Dua tiga empat sifat yang ada oleh manusia membawa kepada kita pecah daripada sama-sama kita.
sifat tuduh gimari. Hak tu tak sih. Tu sebagai masalah. Masalah tu hak kita, kita royak saat ni apa? Sifat deki, sifat tuduh gimari, sifat takabur sebagai sifat mazmumah untuk nak pecahkan, untuk nak memecahkan soh kita. Maka jalan keluarnya pertama sekali kita kena ada ilmu yang tafi' ilmu yang nak musuluhkan kita kata kara tu tu kita boleh beramal tak. Dalam arti kata beramal tak balik tinggalkan sifat-sifat tersebut. Yang kedua jalan keluarnya itu kita kena insaf. Kita kena wi adil dak apa kita pandai adil tak atas atas diri kita, kita wi pandai adil juga dak atas orang lain. Dan yang ketiga yang terakhir iaitu gapo? Kita wi pandai nak hundo ke sejakoh seorang. Hak ni payah kita nak boleh. Dan kadang-kadang kita khilaf ni sama-sama kita nak menang belaka. Tapi kita ni apabila kita duduk di masyarakat, kita pandai dak hundur ke sejakah sore supaya boleh menyelesaikan masalah. Boleh dak hok kita? Sebab tu kita ngaji saat ni apa? Salah satu daripada i'tiqad ahli sunnah iaitu kita nak taat kepada ketua kita, wali amri kita, terutama orang kita duduk bawah orang jaga kita. Tetapi fil ma'ruf lah dengan hok di atas cara yang baik. Maka di situlah orang paling kata dua tiga perkara sebagai kita tahu, sebagai halangan kita nak satu dan sebagai jalan keluar untuk yang menyelesaikan dan kesal hak timbul daripada kita wa'tasimu asaruhu al-quwwah asaruhu at-ta'sir 'ala al-akharin asaruhu al-intaj hak tu hak kesal tu baik kalaulah kita nak sama khilaf sama kita benar hak kita nak intaj tu baik tak ada. Kalaulah kita bersama selisih sama kita ni, halakah ini tak ada. Nah, kita kata daripada manzak, daripada ikhwah kita, daripada berapa, maka kita kena samihu bainana. Kita kena maaf sama-sama kita. Maka saya tak panjangkan kala saya dengan malening ni, dah sebagai kata-kata yang sebagai wakil bagi majlis ilmi ni, sekadar ni sajalah. Yang mana ada kasar tu, saya agak maaf semualah. Itu adalah daripada kekasaran yang Allah SWT wi pada saya, kepada saya, sedangkan benda itu kekurangan. Adapun benda yang dimanfaat, benda yang betul itu daripada Allah SWT, dan situlah kita mengajak kepadanya. Sebab al-hikmatu dhalatul mu'min aynama wajadaha akhazaha, iaitu kebijaksanaan kebenaran saat itu tu manusia duk cari-cari. Duduk di mana, di situlah manusia nak diambil.